Ini dulu pernah orang tohmah Ustaz Rasul Dahri dulu. Jadi saya kebetulan saya teringat tohmahan tersebut dulu ni. Berkata Ustaz Rasul ni buat tangan genggam macam Allah Subhanahu Wa Taala, buka tangan bergenggam macam ni. Tuan-tuan dan puan sekalian, ni bukan soal nak backing siapa-siapa, Ustaz Rasul ke siapa ke. Tapi bila orang cakap benda tak betul, kita kena perbetulkan lah. Tapi manusia ni kurang-kurang, semua ada kurang. Saya ada kurang, Ustaz Rasul ke siapa ke, Dr. Mazhar ke, semua kita ada pekat-pekat kurang seorang sikit. Tuan-tuan, tak lengkap, tak sempurna. Tapi benda ni saya kira perlu diperbetulkan. Sebab dia membabitkan juga sebahagian daripada penuntut ilmu. Dia membuat satu hukuman yang tak betul. Tuan-tuan dan puan sekalian, dia ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana hadis merupakan hadis yang sahih. Jaa rajulun min ahli al-kitab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang lelaki daripada ahli kitab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Abul Qasim, faqala ya Abul Qasim, wahai Abul Qasim. Inna Allah yumsiku as-samawat 'ala isba'i wal aradin 'ala asba'i wal aradin ala asba', ataupun minta maaf, ala usbu', was syajar wath thara ala usbu', wal khalaiq ala usba', thumma yaqulu ana al malik, minta maaf bukan usbu', isba', ha isba', thumma yaqulu, kemudian dia berkata ana al malik, aku ana al malik, ana al malik, qala fa ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta badat nawajidahu thumma qara'a wa ma qadarullah haqq qadrihi. Seorang ahli kitab berkata, datang kepada Nabi SAW lalu berkata, wahai Abu Qasim, kelak di hari kiamat Allah Ta'ala memegang langit, bumi, pohon-pohon, binatang-binatang dan seluruh makhluknya dengan jarinya. Seraya berkata, akulah raja, penguasa, akulah raja. Maka aku melihat Rasulullah SAW tertawa sehingga menampakkan gigi serinya. Kemudian mereka membaca, baginda membaca ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada surah Az-Zumar, dan mereka mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya. Maknanya satu penetapan sifat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan dalam satu hadis yang lain, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada satu hadis yang menunjukkan secara jelas bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menggenggam jarinya. Nabi bukan buat permisalan antara tangan Nabi dengan tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak. Tapi bila Nabi cerita tentang sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam genggam tangan dia tentang sifat jari-jari jemari ini, menggenggam dunia, menggenggam alam ini. Maknanya berada di kepada kekuasaannya. Itu permisalan yang Nabi nak bagi, bukan Nabi samakan tangan Nabi dengan tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Maha Suci Allah daripada menyebut makhluk. Demikian Ustaz Rasul dia cerita, dia buat tangan dia macam ni. Jadi orang kata tu dia buat sama tangan-tangan dia. Jadi sebenarnya dia hanya merujuk daripada hadis tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang dan menggenggam jari Nabi bila Nabi bercerita tentang sifat tangan dan jari bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu sahaja. Tanpa menyerupakan Allah dengan makhluk. Tengok bila orang ahli kitab ni datang cerita dekat Nabi di akhirat kelak, kami percaya bahawasanya bumi ini berada di jari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Binatang-binatang, tanah, maknanya di hujung jari Allah Subhanahu Wa Ta'ala semua ni. Di jari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi kata apa? Nabi gelak. Nabi kata wa ma qadarullah haqqo qadrihi. Apa maksud dia? Dan mereka tidak mengagungkan Allah kecuali dengan pengagungan yang semestinya. Maknanya mereka memuliakan Allah. Hampa ahli kita, hampa percaya kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi tak menafikan sifat jari bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, tidak ada pening-pening bab ni, kita senang je. Prinsip kita Ahli Sunnah Wal Jamaah, kita beriman dengan apa yang datang daripada Quran dan Sunnah, tanpa takwil, tanpa tashbih, tanpa menyamakan, tanpa menyerupakan, tanpa menafikan sifat tersebut. Tanpa takwil. Wallahu a'lam.